Hai guys, bateri telefon anda cepat habis, bateri cepat panas, bateri kembung, kena bawa phone and charge dengan power bank. So itu masalah anda yang anda hadapi. So saya nak share hari ni 5 perkara yang anda jangan buat supaya bateri anda tahan lebih lama. Hai, bersama saya Farid Tech Bomba Mobile. Jika anda suka video ni, anda boleh tekan butang subscribe dan klik butang loceng. Ya, perkara pertama, anda jangan terlebih charge. Okey, bila anda charge terlebih, phone anda akan jadi overcharge. Bila overcharge, telefon anda, bateri anda memang akan rosak. So, mitos yang kita selalu dengar, lagi lama charge, lagi tahan bateri. Itu bukan, itu lagi masalah. Sebab bila ada kadang-kadang pengguna telefon dia charge sebelum tidur dan bangun pagi besok dia tengok okey penuh, okey 100%, okey dah boleh guna, tahan lama. Oh no, bukan. So kalau korang nak tahan lama bateri anda, jangan terlebih charge. Perkara kedua, anda jangan charge sambil bermain handphone. Okey, kenapa? Sebab apa tahu? Kalau anda charge sambil bermain handphone, charge tu masuk dengan aliran keluar tu, dia macam bagi traffic congestion, dia macam ada clash sikit. So dia bagi telefon anda panas. So dia akan cepat rosakkan bateri anda. So jangan charge telefon sambil bermain. Okey, ini perkara yang ketiga, ramai yang tidak tahu. Okey, jangan biarkan bateri telefon kosong. So kalau macam 50%, anda jangan biarkan kosong. Kosong 0%, memang tak ada bateri langsung. So jangan biarkan bateri kosong. Kenapa? Okey, kenapa? Kerana telefon jangka hayat bateri ni dia ada cycle yang tertentu macam contoh 100 cycle. Contoh kita ambil satu cycle. Okey, kalau bateri anda, if let's say lah bateri anda habis 0% untuk pertama kalinya, dia akan dikira satu cycle. Okey, next anda habiskan lagi 0%, 2 cycle. Jadi kalau anda nak tahan bateri, anda jangan biarkan bateri anda kosong. So kalau macam 20% tu anda dah boleh charge bateri telefon anda. Okey, jangan biarkan kosong. Kalau tak, dia akan dikira satu cycle. Habis lagi kosong lagi sekali, 2 cycle. Habis lagi 3 cycle. So anda jangan biarkan bateri kosong. So 20% dah boleh charge. Okey, perkara yang keempat, jangan charge telefon anda sembarangan. Okey, kerana current kadang-kadang dia tak stable, dia tak sama dengan phone kita. So ada kadang-kadang kawan kita yang jumpa je macam USB, saya nak charge, aku boleh dah cucuk and then charge. Ada kadang-kadang charge dekat Astro decoder, ada yang charge dekat PC, dan dia sebenarnya current dia tu memang tak sama. So dia mungkin kurang ataupun dia pun mungkin ada lebih. So dia akan boleh merosakkan bateri ya. So jangan charge sembarangan. Kelima, jangan guna charger murah. Okey, phone ni kadang-kadang ada yang menggunakan teknologi tertentu untuk charge phone. So kalau kita guna charger yang murah, dia kadang-kadang ada yang dia tak built in dengan circuit protection. So dia mungkin akan boleh merosakkan phone ataupun boleh merosakkan bateri jika ada macam dia berlakunya current yang tak stable. So dia akan rosakkan phone anda ataupun bateri. So kalau nak charge telefon, jangan guna charger murah. Itu saja 5 perkara yang anda jangan buat supaya bateri phone anda tahan lebih lama. Anda jangan terlebih charge, jangan charge sambil bermain, jangan biar bateri kosong, jangan charge sembarangan, dan jangan guna charger murah. Okey? Jika anda suka video ni, anda boleh tekan butang subscribe dan klik butang loceng.